นี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวโดนนิดหนึ่งทีเดียวini namanya bantal waduh syun tengok daily bro tu esi su tengok tu esi su namanya Allah kat mana ni lah jam sirik ke makan time jatuh kat mana ambil lagi ha. Oh MJ. Kau tu gerut. Padu lah gerut dia. Allah. Oh, macam ni punya gerut-gerut tu. Aduh. Padu tu. Yang sayang sayang. Anda mahu apa lagi ni? Anda mahu apa lagi? That's right. Bagi nak elo. Jauh lagi, 70 meter. Tengok apa brand. Alamak, lauk lah. Hai. Gerut, gerut. Ini saiz lauk dah. Ini memang lauk malam ni ah. Dia kewang
Jangan hai lah tu. Orang kotor. Pegang tangan kiri you je. Tangan kanan dah jauh nak calik tau. Perangai telur. Poti je. Weh. Dua kot. Weh. Buka cikgu. Lak. Cikgu cakap calik tau. Masa tak nak dapat. Tu manis sangat. Hai, jom belakang, jom belakang. Cik ini inilah. Brand si manis tu lawan. Oh brand di makan polo mak. Game belakang power. Oh, oh strike. Manis tu. Manis makan Apollo. Ayah manis tu. Apa brand ni? Melintang ke apa? Belum panggil lah. Kunyit ke? Oh. Sisik lah. Cari kawan dia. Kita tengok pakok nanti dia merajuk tak ada video. Pakok kata balik dia nak tinggal mesin. Assist hook acam ni. Acam channel ni assist hook ni. Sorry guys. Busy gila ini. Tak ada nak ambil video. Depan belakang start. Allah.
Boleh lah sini. Ni ke? Solid ni. Ini namanya bantal. Padu syun. Tengok. Daily bro. Tu, Asisu. Tengok tu Asisu namanya. Tengok Asisu ni. Dolphin. Ni kalau ada dolphin bagus. Dia. Dia cuma ikan atas lagi. Sama macam tengah hari tadi ada dolphin ke? Ini talang dia. Gerut-gerut ke apa? Gerut-gerut. Sana pula strike. Sana pula strike. Gerut-gerut saiz makan. Cari lagi. Thank you.
Allah kat mana? Ni selajam bagi sirik ke? Makan time terjatuh kat mana? Ambil lagi ha. Kak. Oi, boy, dah macam baru. Tolong pusing ah kamera. Boleh. Sini. Ha, sini lagi. Dia ram. Sikit. Okey. Boleh. Sikit lagi. Yes. Embut layan dia. Tak boleh kesal-kesal. Oh, dia tekan lagi. Wow. Bantal lah satu kali. Bantal lah satu kali. Mari lah naik. Dia kan PO macam? Ha? PO baru. PE 2.5. Meter lagi 10 meter lagi nampak dah pantai pantai lah sini jam manisnya kena elok ha boleh Allah. Hey do. Kata ini kiri. Tanya kok. Mau nampak tu. Tu tu kok lah. Okey tu. Dua tanya kiri dulu dulu. Ah, jom kita tengok kok dengan ni. Dengan strike. Jangan senyap-senyap dia tarik tu. Tak nak panggil tu. Boleh ni. Ha? Boleh? Ya nak. Nak. Aku tak larat sungguh badan aku krem habis. Krem. Dah tak besar nak pun. Jinak kok? Jinak? Haa jinak lah. Ke gerut-gerut? Padu lah gerut dia. Allah. Haa macam ni punya gerut-gerut tu. Aduh hai. Padu tu. Sayang sayang sayang. Anda mahu apa lagi ni? Anda mahu apa lagi? Pak kau sama tak tahu nak cakap apa tu. Badan aku dah krem habis dah ni. Tolong, tolong. Hari ni hari slow sedunia. Sangkut. Apa lah yang alihkan.
Tengok belakang. Tengok belakang. Tengok belakang. Jinak tu? Jinak? Oh, MJ! MJ One Piece. Shimano One Piece. Ready go. Merah elok ni tu. Okay, elok tu. Elok. Kenapa kau dekat dia aku selek dah tadi. Buat ambil tengok dia. Dia ambil ke tepi macam saya kat kolam. Oh, dapat. Ha ha ha. Dia ni. Oh, tak strike. Akan strike. Depan belakang. Air dah jalan, dia aktif tu. Satu tempat, 3-4 ekor naik. Lain-lain spesies. Meter lagi. Tu dia. Oi. Saya ikut. Teriap, teriap. Kau tolong tangguk. Mana tahu. Nak apa? Oh, strike lagi. Bang. Ini dia orang. Ha, dah. Sini. Ha. Masuk. Masuk. Ini dia. Ada. Nice strike. Nak buat lagi. Buat ini. Oh, nak buang naik batu lah. Awak nak tali nak buat nak pergi kain. Belakang pun strike. Cuba buat asyik juga kalau rujuk. Oi. Kau tunggu kau. Ini namanya bantal. Dalam mati dia ni. Kami dalam kota. Jadi bro. Esisuk tengok tu, esisuk semuanya. Tengok esisuk ni. Oh, ada. Dalam bawah. Untuk
ni tu. Yang tak dia. Ada dalam. Ada satu dalam dalam Mekah ni. Yang plastik ni. Tak ada nak cover dok kau makan. Badan kebelah dua. Ada 1.5 dalam minggu ada. Saya tak ingat lah dia tak ada jam. Kena check balik lah. Yang dalam dalam kotak tu lah. Cium mulut. Cium mulut. Tak ada dah tu. Ambil lah. Aku buang baja janggut dia balik. Aku sanggup. Dah nak buat? Ni. Abang nak buang baja balik tak ni? Semai. Semai bagi elok balik. Tapi tak boleh tahan MJ cikgu tadi lah. Air dah start jalan. Oh, dia punya mengamuk makan. Kiri kanan. Depan belakang. Yo. Pedo. Hei, kau buat tuan tengok tuan kebun lah ni. Tengok tuan kebun siapa. Tu. Siapa tak kenal lah janggut. Kok, kok. Sama boleh mata. Jagi buat ambil gambar. Mancing tu. Kutip tu. Gambar kemudian. Gambar kemudian. Jauh kan ni? Sangkut dengan ni, guan ni. Tu dah naik dah, dah naik dah. Oh, tu. Oh, dia naik. Tu. Apa lagi? Iyalah tu. Iyalah tu. Wei. Okey. Jenak, jenak. Jenak, jenak. Jenak. Ekor kuning dia. Nah, yo. Oh, dia. Oh, sangkut. Oh. Ni. Pelan-pelan tadi. Oh. Tak kisahlah. Kau orang terbalik ke apa kan janji jinak. Oh, janji kena. Tempoi lah. Tu haji. Salah. Oh, kau tengah senyum ke? Hui, sampai telinga. Apa tu mah? Ni kita bagi lepas. Ha? Potong. Tuan nak bagi, tuan nak bagi. Dia buat tuan. Ku busy gila be, busy gila. Kiri, kanan, depan, belakang. Rasa nak potong dua badan ni tau. Satu pegang belah depan, satu pegang belah kamera. Tadi pakok dah mengamuk tadi, video dah tambik. Pui! Potong dulu satu. Jadi kita ambil gambar, okey? Potong dulu satu, tadi kita cakap.